wujudkah pelan jangka panjang KPM untuk masa depan? Kegagalan mutlak Kerajaan Perikatan Nasional termasuk dalam takbir urus Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM. Ingat lagi tak bagaimana Menteri Pendidikan Pakatan Harapan Dr. Masli Malik disindir berbulan-bulan hanya kerana mengubah kasut murid daripada putih kepada hitam. Perubahan itu tidak menyusahkan sesiapa pun kerana ia tidak dilaksanakan secara mendadak berbanding dengan arahan daripada Datuk Muhammad Razi Muhammad Jidin yang flip-flop kluk-klak di saat-saat akhir. Kini KPM mengulangi arahan flip-flop yang sinonim dengan Muhammad Razi. KPM telah mengumumkan bahawa selepas cuti Hari Raya Adi Fitri, semua sekolah di seluruh Malaysia akan ditutup dalam proses pembelajaran akan menggunakan kaedah pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Jabatan Kuasa Pendidikan Pakatan Harapan JPPH mengecam tindakan tersebut yang dilakukan tanpa adanya apa-apa pendekatan lebih kreatif dan luar kotak dalam berhadapan dengan pembelajaran di kala pandemik. KPM dilihat hanya bertindak secara knee-jerk reaction tanpa mempunyai pelan jangka masa panjang, pelan kecemasan atau contingency plan dan jauh sekali dari pendekatan yang lebih kreatif terutama dalam menghadapi suasana kemiskinan digital dan kesenjangan akses kepada pendidikan dalam talian. Menurut JPPH, Perkara ini telah menimbulkan kegusaran ramai pihak terutamanya ibu bapa dan juga para guru. Antara isu yang disuarakan ibu bapa dan guru termasuk pertama, penutupan sekolah secara pukul rata mereka berpendapat penutupan sekolah secara pukul rata di seluruh negara selepas cuti Adi Fitri tanpa bersandarkan kepada sains dan data untuk mengenal pasti hotspot COVID-19 menyukarkan dan membantu penyelarasan kerja pentadbiran di sekolah dan pembelajaran dan pemudahcaraan PDPC. Guru tak sempat membuat persediaan dan murid hilang tumpuan. Yang kedua, masalah peranti dan capaian internet dalam hubungan ini JPPH terus membangkitkan status program pemberian 150,000 peranti yang diumumkan 6 November tahun lalu dan kesungguhan kerajaan dalam meningkatkan capaian internet di kawasan luar bandar. Jelas, tiada pelan alternatif untuk menangani keciciran pelajaran. Yang ketiga, bebanan para guru. Guru-guru terpaksa berhadapan dengan laptop sepanjang hari seperti duduk dalam kelas. Meskipun persediaan untuk PDPR lebih mencabar dan kompleks berbanding kaedah bersemuka. Lebih malang lagi mereka terpaksa mengeluarkan duit sendiri untuk membeli data tambahan, membeli alat bantu mengajar dan lain-lain keperluan untuk PDPR selain berkongsi data untuk anak-anak mereka sendiri belajar, kata JPPH. Yang keempat, Pelajar-pelajar SPM tahun 2021, prestasi pelajar-pelajar SPM tahun ini terjejas teruk dengan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan. Oleh kerana tiada PDPR yang tersusun, mereka seolah-olah kehilangan dua tahun pembelajaran. Kesimpulannya, guru, murid dan ibu bapa menjadi mangsa menteri dan timbalan menteri yang tidak cekap. JPPH yang terdiri daripada pengerusinya, Dr. Mazli Malik dan Wakil Komponen Pakatan Harapan, Nik Nazmini Ahmad, Tio Ni Ching dan Datuk Dr. Hassan Baharum dari Parti Amanah Negara berpendapat sikap lengah membuat keputusan berdiam diri dan bertindak tanpa mengambil kira pandangan rakyat dan pemegang taruh oleh KPM perlu diberikan titik noktah Demi masa depan pendidikan anak bangsa Justru mereka menggesa Razi Jidin dan kedua-dua timbalannya Datuk Dr. Mah Hangsun Dan Muslimin Yahya untuk bertindak proaktif Melakukan libat urus dengan pelbagai pihak berkepentingan Untuk memperbaiki keadaan Jangan hanya duduk di singgah sana Seolah-olah semua baik-baik sahaja seperti makan gaji buta jangan sorokkan kepala ke dalam pasir dengan tanggapan apabila berdiam diri semua masalah akan pergi bacalah cadangan JPPH dengan teliti sebaliknya jika tak tahu buat kerja senang cerita letak saja jawatan